Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar sejarah tingkatan 5 KSSM bab 5 Pembentukan Malaysia. Dengan tajuk kecilnya konfrontasi dan usaha menangani. Baiklah sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Di bawah tajuk konfrontasi dan usaha menangani ada empat perkara yang akan dipelajari. Yang pertama, sebab berlaku konfrontasi, yang kedua konfrontasi, yang ketiga peristiwa penentangan dan yang keempat langkah menamatkan konfrontasi. Baiklah, kita akan lihat satu persatu. Okey, sebab berlaku konfrontasi, Indonesia tidak menentang rancangan pembentukan Malaysia pada peringkat awalnya. Mula-mula Indonesia tidak menentang Pembentukan Malaysia. Rancangan Pembentukan Malaysia mula-mula mereka tidak menentang. Namun penentangan bermula selepas Tunku Abdul Rahman menuduh Indonesia membantu pemberontakan Brunei pada 7 Disember 1962. Bila penentangan bermula? Penentangan bermula selepas Tunku Abdul Rahman menuduh Indonesia membantu pemberontakan Brunei. Partai Komunis Indonesia menganggap Malaysia sebagai satu bentuk dasar neokolonialisma British. Jadi ada apa sebab semua berlakunya konfrontasi? Ada dua sebab. Yang pertama, tungku drama menuduh Indonesia membantu pemberontakan Brunei dan yang kedua, parti Indonesia menganggap Malaysia satu bentuk neokolonialisma British. Okey, konfrontasi diumumkan pada 20 Januari 1963 oleh Dr. Subandrio, iaitu Menteri Luar Indonesia. Di mana beliau mengumumkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia dengan alasan mengancam kedudukan Indonesia. Kenapa konfrontasi diumumkan? Sebab alasannya penubuhan Malaysia ni akan mengancam kedudukan Indonesia. Okey, yang ketiga, peristiwa penentangan Indonesia terhadap Malaysia. Peristiwa penentangan ni dia bermula selepas Dr. Subandra mengumumkan dasar konfrontasi, maka dilancarkan kempen yang dikenali sebagai kempen Ganyang Malaysia. Dan peristiwa penentangan ini lebih banyak berlaku di tiga negeri. Yang pertama di Sarawak, yang kedua di Sabah dan yang ketiga di Johor. Ingatlah peristiwa penentangan banyak berlaku di beberapa negeri, di tiga negeri iaitu Sarawak, Sabah dan juga Johor. Okey kita lihat di Sarawak dulu. Di Sarawak berlaku serangan gerila di Sarawak. Contohnya pendaratan tentera Indonesia di Tebidu, Sarawak. Pendaratan tentera Indonesia di mana? Di Tebidu, Sarawak. Kemudiannya di Sabah pula berlaku serangan gerila di Sabah. Contohnya peristiwa berbalas tembakan antara tentera Indonesia dan Malaysia di Kalabakan Sabah. Kalau di Sarawak gerila Indonesia mendarat di mana? Mendarat di Tebidu. Te B dengan D. Huruf B dengan huruf D hampir sama. B dengan D. Cuma beza arah muka mereka ditempatkan. Kalau di Sarawak, D terbidu. Manakala di Sabah, D kalabakan. Kalabakan ni berlaku tembak-menembak antara tentera Malaysia dan juga Indonesia. Dan yang terakhir, serangan gerila di Johor. Contohnya, pendaratan 30 orang gerila Indonesia di Labis, Johor. Dan semuanya ditangkap oleh tentera Malaysia. Jadi semua sekali ada beberapa peristiwa penentangan, tiga peristiwa penentangan di tiga tempat utama iaitu di Sarawak, Sabah dengan Johor. Sarawak di Tebidu, Sabah di Kalabakan dan juga di Johor di Labis. Semua ni berlaku serangan secara gerila iaitu gerila di Sarawak Gerila di Sabah dan gerila di Johor. Okey, kita lihat formula untuk tiga-tiga peristiwa penentangan yang utama ini. Formula-nya, gorila terkedu kalahkan labi-labi. Kenapa gorila terkedu? Sebab dia berjaya mengalahkan labi-labi. Okey, tengok pendapat formula. Gorila merujuk kepada gerila iaitu serangan secara gerila di Sarawak, Sabah dengan Johor terkedu merujuk kepada terbedu iaitu serangan secara gerila di Sarawak di tempat bernama terbedu iaitu pendaratan tentera Indonesia di terbedu Sarawak terkedu merujuk kepada terbedu sama pada sebutan ter dengan du di belakang kalahkan merujuk kepada kalabakan sama pada sebutan kala dengan kan di belakang kalahkan hampir sama dengan sebutan kalah bakan iaitu serangan gerila di Sabah contohnya berlaku serangan tembak menembak antara tentera Indonesia dengan tentera Malaysia di mana di kalah bakan Sabah dan last sekali labi-labi merujuk kepada labis sama pada sebutan labi empat huruf tu labi-labi hampir sama dengan Labis bersama pada Pak Rawat tu LABI Labi Labis Di mana Labis ni merujuk kepada serangan gerila di Johor Contohnya pendaratan 30 orang gerila di Labis Johor dan semuanya ditangkap oleh tentera Malaysia Jadi ingatlah wajib ingat semua serangan tentera Indonesia Paling jelas di mana? Di tiga negeri iaitu Sarawak, Sabah dan juga Johor. Semua serangan ini berbentuk gerila. Jadi formulanya gorila terkedu kalahkan labi-labi. Gorila merujuk kepada serangan secara gerila di Sarawak, Sabah dan juga Johor. Terkedu merujuk kepada pendaratan Tentera Indonesia di Tebedu Terkedu Merujuk kepada Tebedu Perbezaan pada sebutan ke je Di tengah-tengah Terkedu Tebedu di Sarawak Kalahkan Merujuk kepada Kalabakan Iaitu berlaku serangan tembak-menembak Antara tentera Indonesia dan tentera Malaysia Di Kalabakan, Sabah Dan Labi-Labi merujuk kepada Labis Iaitu pendaratan 30 orang tentera Indonesia di Labis Johor dan ditangkap oleh tentera Malaysia. Jadi formulanya merujuk kepada nama tiga tempat di tiga negeri iaitu Sarawak, merujuk kepada formula terkedu, merujuk kepada terbedu. Yang kedua Sabah, formulanya adalah kalahkan, merujuk kepada tempat bernama Kalabakan. Dan yang ketiga di Johor, formulanya adalah Labi-Labi, merujuk kepada tempat bernama Labis. Semuanya berlaku serangan secara gerila. Okey, dan yang terakhir adalah isu serangan. Semua serangan-serangan tu, isu semua serangan di tiga tempat tu di Johor, Sarawak dan Sabah dibawa ke Majlis Keselamatan PBB. Dan cara yang digunakan oleh Malaysia adalah secara diplomasi untuk menghentikan semua serangan. Jadi kesimpulannya, semua sekali serangan Indonesia terhadap Malaysia di beberapa tempat di tiga tempat iaitu terbedu di Sarawak, Kalabakan di Sabah dan juga Labis di Johor. Formulanya semuanya tu serangan secara gerila. Go, Formulanya adalah gerila terkedu kalahkan labi-labi. Semua sekali serangan secara gerila di Sarawak, gerila di Sabah dan juga gerila di Johor. Terkedu merujuk kepada Pendaratan tentera Indonesia di Terbedu, Sarawak. Kalahkan, merujuk kepada Kalabakan iaitu berlaku tembak-menembak antara tentera Indonesia dan juga tentera Malaysia di Kalabakan, Sabah. Last kali, labi-labi, merujuk kepada labis iaitu pendaratan 30 orang tentera Indonesia di Labis, Johor dan ditangkap oleh tentera Malaysia. Okey, seterusnya kita lihat langkah menamatkan konfrontasi. Langkah menamatkan konfrontasi ini ada di empat tahun. Ingat tak? Konfrontasi bermula pada tahun 1963. Jadi waktu tahun 1963 tu ada tak langkah menamatkan konfrontasi? Ya ada. Sekali lagi kita akan belajar. Kemudiannya selepas tahun 1963, kemudiannya tahun 1964, 1965 dan juga tahun 1966. Empat tahun. Setiap tahun ada saja langkah yang di gunakan oleh Malaysia untuk menamatkan konfrontasi bermula 1963, 1964, 1965 sampai 1966. Okey, kita lihat setiap tahun. Pada tahun 1963 dahulu, ada lima langkah yang digunakan untuk menamatkan konfrontasi Indonesia. Langkah yang pertama dimulakan oleh Yutan. Yutan bukan namanya hutan. Kalau hutan, di dalam hutan banyak pokok-pokok dan juga binatang. Tapi ini adalah nama orang iaitu Yutan. Dia beza tak ada huruf, huruf H di depan. Kalau hutan ada huruf H tapi nama dia tak ada huruf H. Menjadikannya hutan. Hutan ni adalah setiap usaha agung PBB. Ingat tak? Orang yang pertama yang mengambil langkah untuk menamatkan konfrontasi adalah hutan. Bukannya Hutan, ni nama dia Hutan Walaupun hampir sama Tetapi dia lah orang yang pertama mengambil langkah Menamatkan konfrontasi Di mana beliau menghantar wakilnya untuk berunding Dengan pemimpin kerajaan Indonesia Dan juga persekutuan tanah Melayu Apa yang Hutan buat? Menghantar wakil untuk berunding Dengan kerajaan Indonesia dan juga persekutuan tanah Melayu Okey, langkah yang kedua diambil oleh Presiden Makapagar Presiden Makapaga merujuk kepada Presiden Filipina Ingatlah Presiden Makapaga Presiden negara mana? Negara Filipina Presiden Filipina iaitu Makapaga mengajukan rundingan Peringkat pegawai di Manila Yang dihadiri oleh Ghazali Syafi'i Siapa wakil Malaysia? Ghazali Syafi'i Jadi langkah yang pertama diambil oleh Utan. Yang kedua oleh Presiden Makapaga Dua-dua ni berbentuk rundingan Kemudiannya Langkah yang ketiga diambil oleh Presiden Soekarno Selepas Utan, Presiden Makapagar dan yang ketiga diambil oleh Presiden Soekarno Di mana Presiden Soekarno menjemput Tunku Abdul Rahman bertemu di Tokyo Untuk mendengar penerangan tentang tujuan pembentukan Malaysia Apa yang Presiden Soekarno buat? Dia menjemput Tunku Abdul Rahman untuk bertemu di Tokyo Langkah yang keempat adalah mesyuarat peringkat menteri luar yang diadakan di Manila pada 7 hingga 11 Jun 1963. Yang paling penting, pelajar ingat wajib ingat adalah tentang mesyuarat peringkat menteri luar. Tahun tak ingat. Tarikh tak penting ingat. Yang penting ingat mesyuarat peringkat menteri luar tahun 1963. Kenapa tahun 1963? Sebab mesyuarat ni diadakan pada tahun 1963. Di mana diadakan? Di Manila. Dalam mesyuarat ni dihadiri oleh Tun Abdul Razak dan Indonesia diwakili oleh Dr. Subandrio iaitu Menteri Luar Tujuannya adalah untuk mencari penyelesaian konfrontasi. Ini mesyuarat kali pertama mencari jalan penyelesaian adalah dipanggil mesyuarat peringkat Menteri Luar antara Tun Abdul Razak dengan Dr. Subandrio. Mencari jalan penyelesaian. Okey, kemudiannya langkah yang kelima adalah mesyuarat juga. Mesyuarat antara Tunku Abdul Rahman, Presiden Sukarno dan Presiden Makapaga. Mesyuarat antara tiga pihak. Kalau tadi mesyuarat antara menteri luar, kemudiannya mesyuarat antara tiga pihak iaitu Tunku Abdul Rahman mewakili Persekutuan Tanah Melayu, Presiden Mahkamah Pagar mewakili Filipina dan Presiden Soekarno mewakili Indonesia yang diadakan di Manila. Pada 31 Julai hingga 5 Ogos 1963. Ingatlah pelajar-pelajar, untuk tarikh tak wajib ingat Yang paling penting pelajar kena ingat Mesyuarat ni antara apa pihak dia ada kan? Tiga pihak Mesyuarat antara Tunku Abdul Rahman Presiden Sukarno dan Presiden Maka Pagar Pada tahun 1993 di Manila Yang paling penting Ingat nama mesyuarat tu antara siapa Di mana dan tahun bila Tahun tu yang paling penting Tarikh tak wajib pun ingat Okey dalam mesyuarat ini Indonesia dan Filipina menerima pembentukan Malaysia. Ya dalam mesyuarat antara tiga pemimpin ini iaitu Tunku Abdul Rahman, Presiden Sukarno dan juga Presiden Makapaga kesemuanya bersetuju tentang pembentukan Malaysia. Jadi pada tahun 1963 ni ada beberapa langkah yang telah diambil untuk menamatkan konfrontasi ada lima langkah. Langkah yang pertama diambil oleh UTAN iaitu Setiausaha Agong PBB Membuat rundingan antara dua-dua pemimpin tanah Melayu dengan Indonesia Langkah yang kedua diambil Presiden Makapagar Di mana beliau juga telah menganjurkan rundingan Yang diadakan di Manila Yang dihadiri oleh Ghazali Syafii. Dua-dua buat rundingan Utan buat rundingan Presiden Makapagar buat rundingan Yang ketiga diambil oleh Presiden Soekarno Dia menjemput, Beliau menjemput Tunku Draman untuk bertemu di Tokyo Bagi mendengar tentang penubuhan Malaysia yang keempat, barulah ada mesyuarat iaitu mesyuarat sesama menteri-menteri luar. Mesyuarat peringkat menteri luar yang diadakan di Manila. Dan yang kelima, mesyuarat antara Tunku Abdul Rahman, Presiden Soekarno dan Presiden Makapagar yang turut diadakan di Manila. Semua mesyuarat di Manila diadakan. Jadi semua ada berapa ada langkah tahun 1963? Lima langkah. Hutan, Presiden Makapagar, Presiden Soekarno, mesyuarat peringkat menteri luar dan mesyuarat antara Tunku Abdul Rahman, Presiden Soekarno dan Presiden Makapagar. Dalam perjumpaan yang manakah? Dalam langkah yang manakah? Semua negara bersetuju tentang Malaysia dalam mesyuarat antara Tunku Abdul Rahman, Presiden Soekarno dan Presiden Makapagar. Okey, seterusnya pada tahun 1964, ada satu langkah yang dibuat iaitu rundingan Malaysia, Indonesia dan juga Filipina. Rundingan ini melibatkan dua persidangan peringkat menteri di Bangkok dan satu sidang kemuncak di Tokyo. Ya, rundingan ini sangat serius dan sangat penting. Sebab apa? Sebab rundingan ini dia melibatkan dua persidangan peringkat menteri di Bangkok. Semua menteri-menteri terlibat di Bangkok. Menteri daripada Indonesia ada wakil, Filipina ada wakil dan Malaysia ada wakil. Dan satu lagi sidang kemuncak di Tokyo. Semua ni berlaku rundingan antara Malaysia, Indonesia dan Filipina. Seterusnya pada tahun 1965 Disebabkan berlakunya perubahan pucuk pimpinan di Indonesia iaitu Presiden Soeharto menggantikan Soekarno telah menamatkan konfrontasi. Ingatlah yang buat konfrontasi dengan Malaysia adalah Presiden Soekarno. Tetapi apabila Soekarno diganti oleh Soeharto maka tamatlah konfrontasi. Sebab apa? Sebab Presiden suka Soeharto suka menjalinkan hubungan baik dengan Malaysia. Manakala Presiden Soekarno banyak terpengaruh dengan Parti Komunis Indonesia. Jadi Presiden Soeharto melantik Jeneral Ali dan Adam Malik. Dua-dua nama bermula daripada huruf A. Ali dan Adam Malik untuk berunding menamatkan konfrontasi. Sebab Soeharto tak suka kepada konfrontasi. Konfrontasi ni zaman bila? Zaman Soekarno. Jadi pada tahun 1965 berlaku perubahan pucuk pimpinan di Indonesia di mana Soeharto menggantikan Soekarno. Okey dan yang terakhir pada tahun 1966 ada dua langkah. Yang pertama Tun Abdul Razak Hussein menandatangani perjanjian persetujuan normalisasi. Apa maksud normalisasi? Membawa masuk normal. Kembali normal persetujuan kembalinya nomor hubungan Indonesia dan juga Malaysia yang diadakan di Jakarta pada 11 Ogos 1966. Tun Abdul Razak Hussein yang menandatangani perjanjian normalisasi hubungan. Selain itu juga kerajaan Indonesia mengumumkan penambatan konfrontasi pada 4 Ogos 1966. Jadi ada dua langkah yang terjadi. Yang pertama Indonesia mengumumkan penambatan konfrontasi dan yang kedua Tun Abdul Razak menandatangani perjanjian normalisasi hubungan antara Indonesia dan juga Malaysia. Okey, itu sahaja. Jadi semua sekali ada apa langkah? Semua sekali kalau lihat balik, langkah bermula pada tahun 1963. 1963 ada lima langkah. 1964 ada satu langkah. 1965 ada satu langkah. Dan 1966 ada dua langkah. Jadi semua sekali ada sembilan langkah. Okey, kita lihat. Soalan objektif yang pertama. Soalan dia tanya, pada 20 Januari 1963, Dr. Subandrio Menteri Luar Indonesia mengumumkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia. Mengapakah Indonesia berbuat demikian? A. merebut kawasan ekonomi, B. mempunyai perbezaan fahaman, C. mendapati Malaysia menyimpan pengganas dan D. menganggap Malaysia mengancam Indonesia. Jadi jawapannya D. Ya, pandainya. Tahniah diucapkan kepada Pak Cikgu yang sangat teliti, sangat memberi tumpuan dan jawab dengan sangat tepat. Tahniah semua sekali. Okey, kita tengok nombor dua pula. Nombor dua dia tanya. Apakah parti di Indonesia yang menganggap Malaysia sebagai neokolonialisme? Apakah parti di Indonesia yang menganggap Malaysia neokolonialisme? A. Partai Indonesia B. Partai Buruh Indonesia C. Partai Nasional Indonesia Dan D. Partai Komunis Indonesia. Jawapannya D. Ya, pandainya. Tepat sekali. Tahniah cikgu ucapkan. Okey, soalan nombor tiga. Apakah maksud neokolonialisme? A. Penguasaan ekonomi. B. Penumbuhan negara baru. C. Penerusan penjajahan barat. Dan D. Perluasan pengaruh politik oleh kuasa besar. Jadi, jawapannya. Apa pelajar-pelajar cikgu? D. Ya, pandainya. Tepat sekali. Tahniah cikgu ucapkan. Okey nombor empat. bagaimanakah Malaysia menangani provokasi yang dilakukan oleh Malaysia di dalam pertubuhan dunia tentang penubuhan Malaysia Bagaimanakah merujuk pada cara-cara menangani provokasi Indonesia A menggunakan diplomati B menyerah menggunakan tentera C mengugut Indonesia di pertubuhan dunia dan D meminta bantuan dari negara-negara maju Jadi jawapannya apa pelajar-pelajar cikgu A e, ya pandainya Tahniah cikgu ucapkan. Last sekali soalan objektif nombor lima. Sebagai rakyat Malaysia, apakah pengajaran yang diperolehi daripada peristiwa konfrontasi Indonesia terhadap Malaysia? Ya, ni soalan kebat. Nak tengok. Sebagai rakyat. Kita sebagai rakyat, apa pengajarannya? Satu Roma mengelakkan ancaman luar. Dua Roma menangkap rakyat Indonesia. Tiga Roma bekerjasama dengan negara luar. Dan empat Roma bersatu padu demi kestabilan negara. Jadi jawapan, kalau sebagai rakyat, apa yang tindakan kita perlu buat? Jadi jawapannya adalah A 1 dan 2, B 1 dan 4, C 2 dan 3, D 3 dan 4. Jawapannya apa pelajar-pelajar cikgu? Ya B 1 dan 4. Tepat sekali pandainya. Hmm, tahniah cikgu ucapkan. Okey, last kali soalan esei. Markahnya 488 iaitu 20 markah. Baiklah kita bincang satu persatu. Soalan A dulu. Bagaimanakah penentangan terhadap pembentukan Malaysia dilakukan? Apakah anda soalan? Bagaimanakah merujuk kepada cara? Cara penentangan terhadap Malaysia dilakukan? Ingatlah, cara merujuk kepada peristiwa, merujuk kepada langkah. Jadi, cara, langkah, peristiwa itu sama aja. Jadi, semua sekali, kalau ingat balik, ada berapa tempat yang Indonesia serang? Ada tiga negeri iaitu Sarawak, Sabah dan juga Johor. Ada formula tak? Ada. Apa formulanya? Gorila terkedu kalahkan labi-labi. Okey, untuk mulakan jawapan soalan isi ini seperti biasa, ambil balik pembuka soalan. Penentangan terhadap pembentukan Malaysia dilakukan dengan Indonesia mengumumkan kempen Ganyang Malaysia. Titik. Lepas titik, wajib bawa masuk penanda wacana. Contohnya selain itu di itu seterusnya di sini cikgu nak ajar penanda wacana menggunakan nombor. Jadi start dengan kedua. Mengapa kedua? Sebab masuk isi kedua. Jadi kedua koma. Serangan gerila di Malaysia seperti pendaratan tentera Indonesia di Terbedu, Sarawak. Lepas kedua ketiga, serangan gerila di Sabah seperti peristiwa berbalas tembakan antara tentera Indonesia Malaysia dan Malaysia di Kalabakan Sabah. Tempat ketiga keempat serangan gerila di Johor seperti pendaratan 30 orang gerila Indonesia di Labis Johor. Okey, soalan B. Terangkan langkah untuk menamatkan konfrontasi Indonesia terhadap Malaysia. Ingatlah, langkah menamatkan konfrontasi bermula pada tahun 1963. Pada tarikh konfrontasi itu diumumkan, waktu itulah wujudnya langkah menamatkan konfrontasi. Jadi tahun 1963 ada berapa langkah? 5 langkah, 64 satu langkah, 65 satu langkah dan 66 ada 2 langkah. Gala hurai, untuk tahun 1963 pun dah cukup, dah sangat banyak sebab dia ada lima langkah. Okey, jadi seperti biasa untuk memulakan soalan AC, ambil balik pembuka soalan. Langkah untuk menamatkan konfrontasi Indonesia terhadap Malaysia ialah Yutan, setiausaha agung PBB, menghantar wakilnya untuk berunding dengan pemimpin kerajaan Indonesia dan PTM pada tahun 1963. Titik. Lepas titik ingat nak, wajib bawa masuk penanda wacana. Penanda wacana cikgu ajak guna nombor jadi kedua koma. Presiden Mahkamah Pagang menganjurkan rundingan peringkat pegawai di Manila pada tahun 1963 yang dihadiri oleh Ghazali Syafi'i. Lepas kedua, ketiga. Presiden Sukarno menjemput Tunku Rahman bertemu di Tokyo untuk mendengar pendangan tentang tujuan pembentukan Malaysia. Lepas ketiga, keempat. Mesyuarat peringkat Menteri Luar di Manila pada 7 hingga 11 Jun 1963. Ataupun kalau tak ingat tarikh, yang penting keempat mesyuarat peringkat Menteri Luar di Manila pada tahun 1963. Yang penting tahun. Yang diri oleh Tun Abdul Razak dan Dr. Subandrio untuk mencari penyelesaian konfrontasi. Dan sekali kelima, mesyuarat antara Tun Tunku Abdul Rahman, Presiden Soekarno dan Presiden Makapagah di Manila pada tahun 1963. Indonesia dan Filipina menerima pembentukan Malaysia dalam mesyuarat ini. Okey, last sekali soalan C. Dia tanya, terdapat parti politik yang mencadangkan agar Indonesia dan Filipina turut serta dalam persekutuan Malaysia. Wajarkah cadangan tersebut? Beri alasan anda. Soalan ni tengok, dia ada dua soalan ke? Ada satu soalan. Dia ada dua soalan kan? Ya, apa bukti ada dua soalan? Tengok. Soalan yang pertama, dia tanya, wajarkah cadangan tersebut? Dan soalan ini. yang kedua dia tanya apa? Beri alasan tentang cadangan agar Indonesia dan Filipina turut serta dalam persekutuan Malaysia. Jadi bermaksud soalan ni dia ada dua soalan. Jenis yang ada dua soalan ni pelajar wajib jawab kedua-dua soalan tersebut. Jadi soalan yang pertama tadi ditanya apa? Wajarkah? Jadi kalau tanya wajarkah, jawab tu eh. Wajar ataupun tidak wajar. Wajar pun boleh, tidak wajar pun boleh. Okey, cikgu ambil jawapan wajar dulu. Sekali cikgu akan bagi tahu jawapan tidak wajar. Jenis yang ada dua soalan ni, jawab wajar, kemudian koma, tulis kerana. Tak perlu ambil pembuka yang jenis ada dua soalan macam ni. Dengarlah, jenis soalan yang tanya wajar, tidak wajar ataupun bet, ataupun ya ataupun tidak macam ni, hanya perlu jawab wajar, tidak wajar, tidak wajar ataupun ya atau tidak, kemudian tulis kerana aja tu. Jadi tengok contoh cikgu jawab nah? Wajar, koma, kerana akan meluaskan pasaran. Lepas tu masuk huraian. Huraian ingat bermula dengan perkataan hal ini. Hal ini disebabkan oleh berlaku pertambahan penduduk dalam negara Malaysia. Titik. Seterusnya dapat meningkatkan ekonomi negara dan menambah pendapatan rakyat. Contohnya melalui kemasukan syarikat pelaburan asing seperti Tesco dapat membuka peluang peluang pekerjaan kepada rakyat dalam negara. Kesannya dapat meningkatkan taraf hidup rakyat Malaysia. Tengok isi yang pertama ada apa markah? Tengok isinya luaskan pasaran satu markah huraiannya pertambahan penduduk satu markah huraian lanjutan cikgu buat seterusnya tu huraian lanjutan kepada huraian tadi dapat meningkatkan ekonomi negara satu markah dan menambah pendapatan rakyat satu markah dan tu adalah membawa maksud dalam huraian tu ada dua poin yang utama poin yang pertama meningkatkan ekonomi poin yang kedua menambahkan pendapatan rakyat dalam huraian tu dia ada dua huraian berbeza meningkatkan ekonomi satu markah, menambahkan pendapatan rakyat satu markah. Jadi di situ saja ada empat markah. Contoh satu markah iaitu melalui kemasukan syarikat pelaburan asing. Syarikat pelaburan asing satu markah seperti ya seperti Tesco dapat membuka peluang pekerjaan kepada rakyat dalam negara. Seperti Tesco dapat membuka peluang pekerjaan satu markah. Last sekali kesannya dapat meningkatkan taraf hidup rakyat satu lagi markah. Jadi di situ saja ada tujuh markah. Okey macam mana nak mulakan isi yang kedua menggunakan nombor. Jadi kedua koma kalau tak mahu guna kedua guna di samping itu ataupun selain itu. Cikgu ajar gunakan nombor pun tak ada masalah. Kedua menguatkan pertahanan negara. Titik. Hal ini kerana dapat ramai rakyat yang dapat mengerti pasukan pertahanan negara. Contohnya pasukan pertahanan Indonesia dan Filipina dapat bergabung dengan angkatan tentera Malaysia. Kesannya dapat menjamin keselamatan negara. Tengok isi yang kedua. Isinya satu markah. Menguatkan pertahanan huraiannya satu markah. Ramai rakyat yang mengatakan pasukan pertahanan contoh satu markah kesan satu markah kesannya dapat menjamin keselamatan negara jadi tumbuh tujuh tambah empat markah menjadikannya sebelah markah semua layak ada dapat lapan markah ya sangat sangat layak okey yang kedua tengok contoh jawapan tidak wajar tengok jawapan cikgu tu tidak wajar koma kerana berbeza bahasa huraiannya Hal ini akan menyukarkan komunikasi berlaku antara rakyat titik contohnya Masyarakat Filipina bercakap dalam bahasa Tagalog manakala Indonesia dan Malaysia bercakap dalam bahasa Melayu. Kesannya menyukakan berlakunya perpaduan nasional. Isi satu markah, contoh satu markah, huraian satu markah, kesan satu markah dan empat markah isi yang pertama. Tambah tidak wajar menjadikannya lima markah. Tidak wajar itu satu markah. Yang tadi cikgu lupa, yang wajar itu pun dapat satu markah. Kalau tadi, 7 tujuh tambah empat sebelah tambah perkataan wajah jadikannya dua belah markah. Jadi sangat layak dapat lapan markah untuk soalan yang wajah tadi. Yang ni tidak wajah pun dapat satu markah dah. Tambah empat lagi markah iaitu isi perayaan contoh kesan menjadikannya lima markah dah untuk perenggan yang pertama. Tengok perenggan yang kedua. Macam mana nak mulakan perenggan kedua? Menggunakan penanda wacana yang cikgu ajak menggunakan nombor. Jadi kedua, koma, berbeza ideologi. Contohnya di Indonesia sewaktu di bawah pemerintahan Soekarno. Berideologi komunis manakala Malaysia dan Filipina berideologi kapitalis. Hurayannya, hal ini akan menyukarkan kelancaran dalam pentadbiran negara. Kesannya politik negara menjadi tidak stabil kerana pemimpin sering bergaduh akibat berbeza ideologi. Jadi isi yang kedua, empat markah, isinya berbeza ideologi. Contohnya Indonesia berideologi komunis. Hurayannya Menyukakan kelancaran pentadbiran negara. Kesannya politik tidak stabil. Empat markah. Lima tambah empat menjadikannya sembilan markah. Jadi layak dah dapat lapan markah? Ya, sangat-sangat layak. Okey, hanya sekadar itu saja. Kita jumpa dalam kelas sejarah seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.